tidak dari Jarod Idlan Talaha kepada Ketua Pasukan Kebangsaan. Kali ini Apek tertewas, Rosli. Tertewas daripada corak permainan di keterangan terbuka. Iya, itu memang Safi Tahir sepatutnya menjaringkan gol tadi. Tapi apa yang menarik ialah hantaran daripada Mak Yusin yang Safi tidak dijejaki oleh mana-mana pemain kata. Bersorangan diri. Satu sentuhan. Lari dan sedikit dan boleh memilih sudut mana yang ada yang meletakkan bola itu. Dilihat, ada dua tampanan di situ dari Syafiq Rahim sebelum Azizi cuba untuk terus menutup.